Prihatin dengan nasib menimpa bayi, Cahaya Amanda Abdul Ghani berusia 3 bulan, isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor berkunjung ke kediaman bayi itu di Taman Bukit Subang, Shah Alam. Dalam lawatan itu, Datin Seri Rosmah Mansor turut menyampaikan sumbangan daripada Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri Menteri dan Timbalan Menteri Bakti. Menurut ibu bayi berkenaan, Suziana Jamaluddin, 32 tahun, anak bongsunya itu menderita penyakit kulit rapuh sejak lahir. Suziana turut memaklumkan anaknya itu memerlukan kos rawatan antara RM2,000 hingga RM3,000 sebulan untuk membeli pelbagai ubat kulit khas dan kelengkapannya. Mereka mengalami kesukaran berikutan suaminya Abdul Ghani Fauzi, 35 tahun, bekerja sebagai penghantar surat dan hanya berpendapatan RM1,500 sebulan. Okey, bye-bye. Sorry. Tak. Kita tak sedap. Okey.